Menteri saya cuma nak bertanya mengenai NGO-NGO yang terlibat di dalam uh, uh, langkah-langkah pencegahan ini. Uh, ada di antara NGO, -NGO um, um, menyebut bahawa mereka amat memerlukan dana untuk meneruskan aktiviti mereka. Jadi um, sejauh mana um, Kementerian um, memberi sokongan kepada NGO seperti Sharia um, Malaysian AIDS Council dan um, berbagai lagi NGO yang turut melaksanakan program HIV/AIDS ini? Ya, kita memang juga memberi bantuan kewangan kepada semua NGO yang terlibat dalam uh, pencegahan HIV/AIDS ini, termasuk Malaysia AIDS Council. Uh, memang ada bantuan kewangan. Uh, termasuk bau-bau ini, kita juga membantu H, uh, Malaysia AIDS Council memohon Global AIDS Fund, Global Fund. Uh, dan kita harap kita berjaya. Kalau sekiranya kita berjaya mendapat Global Fund ini, maka kita dapat. Uh, merancang satu program yang lebih komprehensif dan menyeluruh untuk menangani HIV AIDS uh, dalam dalam negara kita. Saya difahamkan uh, peluang kita untuk mendapat global fund adalah amat cerah eh, uh, sekali ini. Eh. Uh, berhubung dengan yang berhormat daripada Gopeng, eh, uh, Youmat Goping telah uh, ya yeah, membincangkan berhubung dengan hostel maintenance. Uh, saya uh, akan meneliti dengan uh, uh, teliti berhubung dengan uh, pemberian uh, outsourcing ataupun contract uh, Perkhidmatan lanjutan kepada hostel maintenance uh, dan sekarang dalam kita buat kajian dan apa yang dikatakan tadi memang uh, kita amat mengambil berat kerana uh, sekiranya uh, penyel penyelenggaraan hospital tidak jalankan dengan baik maka akibatnya uh, pelaksanaan uh, perkhidmatan kesihatan akan terganggu contohnya ni hospital uh, IPO eh yang di mana 6 lift, 5 lift. eh uh, dan kita akan beli uh, lift itu memang dah uzur, dah lama sangat kita dalam program uh, untuk membeli lift yang baru uh, so one of the lift new lift will be coming by end of the year hopefully early next year hopefully kita akan dapat lift yang baru ya yeah. terima kasih Datuk Fungsi yang berhormat menteri, saya cuma bimbang tu. kalau sebuah hospital tu perlu bertindak selepas uh, lawatan menteri itu jadi menteri tak ada kerja lain lah lawat setiap hostel di seluruh negara jadi ini menunjukkan tahap um, mutu perkhidmatan yang uh, agak tidak memuaskan lah. jadi saya harap menteri ambil perhatian sebab saya juga ambil uh, perkara yang berkaitan uh, berkenaan dengan farmadiaga sebagai contoh untuk pembekalan ubat walaupun kontrak tamat 2009 dan uh, dilanjutkan untuk 6 bulan supaya Uh, rundingan boleh diteruskan sehingga pertengahan tahun ini. Sekarang sudah masuk bulan uh, 12, tapi kita masih tidak dengar sebarang keputusan daripada rundingan antara Kementerian dan Farmasiaga berkenaan dengan kontrak uh, konsesi bekalan perubatan. Jadi ini perkara-perkara yang agak memimangkan kerana nampak tidak ada ketulusan dalam urusan uh, rundingan tersebut. Terima kasih. Hmm, adalah tidak benar bahawa kita tak ada ketulusan eh. kerana farmasiaga kita dah buat uh, uh, perundingan kerana kita uh, perlukan uh, naik taraf sistem yang sedia ada sistem uh, uh, elektronik ataupun uh, the purchasing system melalui hospital sampai ke pusat store, farmasi dan juga sampai ke pembekal eh uh, telah pun dibincang uh, dengan teliti dan bagaimana untuk dinaik taraf agar farmasiaga uh, boleh memberi perkhidmatan yang lebih baik kepada hospital. So, uh, ini dalam peringkat uh, pembincangan apabila selesai nanti kita akan umumkan lah, kepada kepada orang ramai. Eh cuma saya Yang Menteri dan Datuk Pengurusi Dalam hal ini sebab apabila kita bincang soal rawatan kanser, ini Uh, pesakit kanser ini kita perlu uh, dirawat bukan secara humane, bukan stakat, uh, bukan selalu kita boleh uh, cure uh, kanser tersebut, tetapi lebih uh, memberi satu rawatan supaya mereka tidak uh, tidak suffer, tidak menderita um, akibat kanser tersebut. Jadi sekiranya kita ada satu institusi excellent di di National Cancer Institute. Tetapi pesakit-pesakit tempat uh, keluar daripada tempat asal mereka, mungkin daripada mana Sabah Sarawak, daripada Polis Alor Star, daripada Ipoh dan pergi ke institut tersebut. Dan ramai antara pesakit-pesakit tersebut apabila menerima rawatan kanser, uh, mungkin ini merupakan saat-saat yang terakhir dalam Uh, hidup pan, kehidupan mereka mungkin the last few weeks a few months of their life jadi kalau terpaksa tinggalkan uh, rumah tangga dan sebagainya ahli-ahli uh, keluarga ni saya rasa ini satu uh, pendekatan yang tidak munasabah lebih baik kita adakan uh, satellite uh, center di mana kita boleh merawat pesakit yang dekat dengan uh, rumah mereka jadi ini rasa saya rasa pendekatan yang lebih uh, munasabah dan uh, walaupun saya tahu ada hak uh, kemudahan sekian uh, terima kasih yang berhormat Goping Saya Pilih. Ambil. cadangan ini kerana pasal kanser ni. Ya, uh, boleh. Ya. Ya. Sikit je. Ya. Uh, terima kasih Pengerusi uh, Menteri. Uh, saya pernah bertugas di Institut radiotherapy 2 tahun. Dan uh, memang kita lihat patient kanser ni datang jumpa kita with a fat, apa with apa, sad face. We treat them with a sad face and then we discharge them also with a sad face. Sebab apa? Dia kata Doktor diagnose hari tu kata 6 bulan lagi nak hidup Kita rawat Dia suffering a lot Dengan radioterapi Kepanasan radioterapi Pecah sana pecah sini Kemudian kita discharge dia Dia kata berapa bulan lagi saya nak hidup doktor ah, Itu yang disoalkan kepada kita Jadi saya nak tanya di sebelah utara sana Selain daripada Mount Marion ha, ah, Itu sebuah pusat ah, rawatan apa, Cancer swasta Apakah kerajaan bah berhasratnya? untuk mengadakan sebuah pusat rawatan di sebelah utara Semenanjung sebab uh, Mount Marion ini dikenakan charge lah kepada pesakit-pesakit dia -pesakit. itu ya jawapan yang saya nak daripada Menteri Masih ya sekarang kita ada perkhidmatan di Pulau Pinang lah, hospital Pulau Pinang dan uh, seperti yang dikatakan oleh Muhammad Gopin tadi memang kita kekurangan doktor pakar dalam bidang onkologis dan uh, kita akan membuat perancangan lah yang yang teliti dia pastikan cadangan yang tadi katakan Adakan kan satellite In every zone Memang cadangan ini penting Untuk kita laksanakan Memang seperti kardiologis pun sama Hat Kita juga ada kan zone uh, Cardiac center Cardiac thoracic center Di di beberapa uh, pusat Untuk boleh kita memberi perkhidmatan Yang uh, sepenuhnya Yang berkoping ada juga soalan Yeah, Ya ha, kebun atau um, pengurusnya uh, penjelasan saya nak bantu yang bermak uh, bentong. Di, um, bukan yang disebutkan oleh yang bermak tu onkologis memang kita perlu karena orang yang merawat kanser. Uh, eh. Tapi yang kita perlunya mungkin yang bermak akan mempertimbangkan untuk jangka pendek dan panjang uh, palliative care, consultant palliative care. Ha, ini yang uh, mengalami itu uh, menangani apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Gopeng tadi dan juga daripada Pendang itu yeah. Ya. Yeah, ya, palliative care. Ini penting susah hendak kita galakkan doktor menjadi pakar di dalam palliative care. Ya. Yeah. Saya berharap Yang Berhormat Bentong dapat mempertimbangkan masalah macam mana kita mengatasi dengan mengatakan palliative care kita perlukan kerana bilangan uh, pesakit kanser akan bertambah. Tambah memang kita uh, berkehendakkan uh, itu kepakaran yang khusus ini. Zaidul Muhammad Kebong eh memang kita uh, juga penting dari segi palliative care. Uh, in fact dari segi uh, uh, bimbingan kepada pesakit-pesakit uh, kanser ini kita juga memberi sokongan yang kuat kepada hospice Uh, untuk memberi sokongan kepada keluarga dan memang kita ada kerjasama yang rapat dengan hospice juga pasukan-pasukan daripada NGO yang lain untuk um, bantu pesakit-pesakit kanser Terima kasih Datuk uh, Fungsi dengan, ini saya khususnya berkenaan dengan rujukan kepada Institut Jantung Negara Uh, memang saya tahu uh, saya seorang pakar kardiologi. Saya tahu bahawa apabila kita rujuk kepada pesakit kepada institut jantung negara, kita ada beberapa rintangan yang kita hadapi yang oleh oleh pesakit. Uh, kalau rujukan itu dibuat oleh doktor-doktor uh, swasta, uh, pertimbangan kebajikan tidak akan diberikan langsung. Mereka akan diperlukan untuk bayaran penuh walaupun mereka adalah kaki tangan kerajaan ataupun mereka yang susah payah jadi mereka terpaksa pergi ke hospital besar dapatkan rujukan daripada pakar-pakar di hospital besar jadi ini kadang-kadang kalau nak dapat appointment untuk jumpa hospital pakar di hospital besar pun ambil berbulan-bulan jadi ini menjadi satu masalah dan uh, saya rasa bukan semua pesakit menginginkan rawatan di Institut Jantung Negara sekiranya mereka mampu. Kalau sekiranya mereka mampu dan mereka juga nak rawatan di Institut Jantung Negara, tahniah kepada Institut Jantung Negara kerana perkhidmatan yang baik. Tetapi kalau mereka yang susah payah nak dapatkan sedikit sebanyak uh, uh, pertolongan daripada kerajaan, rezeki dari kebajikan dan untuk rawatan di Institut Jantung Negara janganlah kita adakan rintangan-rintangan tersebut dan saya sebagai doktor saya suka rela untuk rujuk kepada Institut Jantung Negara sekiranya pesakit-pesakit yang susah payah nak minta pertolongan. Jadi saya harap menteri yang berumah menteri kaji semula sistem rujukan untuk Institut Jantung Negara. Sekian Ya, terima kasih yang berhormat uh, Padang Besar dan juga Kuping Memang kita sistem referral ni uh, Kalau dahulu kita perlu daripada hospital kerajaan Untuk mendapatkan bantuan kebajikan uh, Tapi sekarang di tiap-tiap hospital uh, Untuk mendapatkan bantuan kebajikan Kita ada satu unit sosial Mereka boleh mengisi borang, memohon di sana Dan saya rasa memang sudah tiba masanya Kita kaji balik semula Dia referral tidak perlu lagi kita tunggu uh, untuk uh, yang swasta kena refer to general hospital General hospital refer to pakar Itu telah pun mengambil masa yang lama Memang ini telah pun kita sedarkan untuk mendapatkan kajian balik Agar swasta boleh direct referral to the specialist center Untuk uh, mengurangkan beban kerja pihak hospital-hospital uh, uh, kerajaan di daerah dan juga di negeri uh, Yang berhormat Kota Belut Menteri label label ni ali ah, bos ah, saya sikhia nak tanya baru satu lagi berhubung dengan label racun tu satu di dimasukkan oleh Gopeng tadi ni satu lagi setiap ubat yang apa di per prescription di label racun saya pernah bertemu dengan pesakit dia kata macam mana saya nak makan di label ni ditulis racun kita pun terpaksa menerangkan kepada pesakit tersebut apa yang dimaksudkan istilah racun yang yang kita maksudkan bukan istilah racun yang digunakan oleh masyarakat maknanya kalau dia makan beracun bagi dia dan mati tapi istilah racun yang dia, mungkin kementerian boleh memikirkan suatu istilah lain yang lebih sesuai dan boleh diterima oleh uh, masyarakat tanpa perlu merujuk kepada apa uh, pihak farmasi Ya, terima kasih. Yalah, orang awam kalau dengar racun memang takut. kita akan Lihat balik bagaimana kita uh, Tapi kalau kita letak ubat je dia ambil terus uh, Susah pula eh? Takut dia Kita akan fikirkan lah, bagaimana satu cara Untuk memastikan mereka menjaga ubat-ubat tu dengan baik Dan tidak diambil sewenang-wenangnya